Lebih 50 nelayan pesisir pantai Kampung Seberang Kota Kuala Kedah merayu agar Jabatan Perikanan Kedah meluluskan lesen menangkap ikan. Ia bagi memudahkan mereka menangkap ikan tanpa diambil tindakan oleh pihak berkuasa. Pemimpin masyarakat Kuala Kedah yang juga ahli majlis Bandaraya Alustar Datuk Mutalib Harun berkata, ketiadaan lesen menangkap ikan menyukarkan mereka untuk mencari nafkah. Memandangkan kebanyakan dari mereka adalah golongan kurang berkemampuan. Jelasnya selepas menyampaikan sumbangan berupa barangan keperluan kepada 173 peserta Pertubuhan Nelayan di Kampung Seberang Kota Kuala Kedah.